Okay, Assalamualaikum and good morning everyone. Can everyone hear me? Boleh dengar Miss? Boleh. Boleh Okay, kepada kawan-kawan yang tak masuk kelas tu, cakap kat diorang, Miss kirim salam maut. Okay, I'm tired. Okay, so today I'm going to teach chapter 9, Simple Harmonic Motion. Okay, sebab apa Miss kata chapter ni penting? Sebab chapter ni banyak bawa markah. Tapi suka hatilah. Okay, so before Miss masuk dengan simple harmonic motion yang lain, so Miss nak terangkan tentang 4 case of simple harmonic motion. Okay, the first case. Ya awak ada terangkat tangan ke tu? Sorry Miss. Okay, so case 1. So case 1, bila time dia equals to 0, dia berada pada equilibrium. Okay, equilibrium. So equilibrium berada dekat tengah-tengah lah. So ini adalah equilibrium dan ini adalah positive amplitude dan ini adalah negative amplitude. So bila time equals to 0, dia berada pada equilibrium, dia akan mula bergerak to the right mula-mula. Dia akan move to the right first. So dia move to the right. So daripada equilibrium, dia move to the right. Lepas to the right, dia akan return to equilibrium. Dia akan return to equilibrium. And bila dia return kepada equilibrium, dia akan daripada equilibrium ni, dia akan ke negative amplitude. Dia akan ke negative amplitude. Daripada negative amplitude, dia akan return to equilibrium. Maksudnya adalah dia dah buat complete oscillation. One complete oscillation. Okay, boleh? So, Miss repeat So, dia start kat mana? Dia start dekat equilibrium and dia move to the right first. Okay, first dia move to the right. Second, dia akan return to equilibrium. Dan from equilibrium, dia akan pergi ke negative amplitude dan from negative amplitude, dia akan return to equilibrium. So kalau awak nak lukis graf dia, kita tahu kita akan lukis graf displacement against time. Okay, displacement simbol dia adalah Y dan SI unit dia adalah meter. For time, simbol dia adalah time dan unit dia adalah second. So kita nak lukis. So kita akan ada positive amplitude, kita akan ada equilibrium dan kita juga akan ada negative amplitude. So, mula-mula dia start dekat equilibrium. Jadi, awak tanda je dekat equilibrium, kosong. Lepas itu, dia pergi ke mana? Dia pergi ke positive amplitude. So, tanda je macam ni, positive amplitude. And then, dia return to equilibrium. So, bila dia return to equilibrium, dia akan return macam ni. Dan from equilibrium, dia akan pergi to negative amplitude and return to equilibrium. So, Miss nak tanya, korang dapat graf apa ni? What graph is this? Kids. Cost graph Cost graph. Graph apa ni? Sine. Sine graph. Very good. So ini adalah sine graph. So dekat sini adalah kosong masa dia. Jadi dekat tengah-tengah ni dia adalah 1/2 T and dekat sini dia adalah kat sini ada T/4. Ini salah pula. Okay, T/4. 1/4 T lah kita kata 1/4 T. And dekat sini adalah 1/2 T. And dekat sini adalah 3/2 T dan dekat sini adalah T. Okay. So tadi kan Miss buat dengan korang. Okay. Kalau daripada equilibrium ke maximum displacement dia adalah yang first punya motion ni lah. Dia pergerakan dia yang pertama. So daripada sini adalah pergerakan yang kedua dia. Ini pergerakan yang ketiga dan ini adalah pergerakan keempat. Dan ini adalah graf sine. So, bila dia graf sine, kita akan tulis dia macam ni. Y equals to A sine omega T. So, ini adalah equation of a simple harmonic motion. Okay, so ini adalah equation of simple harmonic motion. Okay, boleh? Boleh. Boleh Miss. Boleh. Okay. Kalau boleh, okay. Okay, I'll continue.
Okay, Miss akan teruskan dengan case nombor 2. Miss, okay Azlan. Okay Azlan, nanti awak tengok Okay, now case nombor 2. Case nombor 2 adalah bila time dia equals to 0 juga. Korang highlight tanya important ni. So time dia equals to 0 dan dia berada dekat equilibrium. Okay, dia akan start from equilibrium. Tetapi dia akan move to the left first. Okay, dia akan move to the left. Allah Akbar, furnace jatuh pula nanti. Okay, dia akan move to the left first. Okay, so from equilibrium, dia move to negative amplitude. So from negative amplitude, dia akan return to equilibrium. Okay, then from equilibrium, dia akan move to positive amplitude. Dan from positive amplitude, dia akan return to equilibrium. So sama juga. So this is the first one, second, third and fourth. So bila korang nak lukis graph, korang lukis graph yang sama je lah. So displacement time graph. So you will have displacement time graph. Di mana sini adalah positive amplitude, sini adalah equilibrium dan sini adalah negative amplitude. Alright, okay. So sama, dia start from equilibrium. But the difference now, dia pergi ke negative amplitude dulu. So ini adalah negative amplitude. Lepas dia dah pergi dekat negative amplitude, dia akan return to equilibrium. Dan from equilibrium, dia akan pergi ke maximum amplitude. Dan from maximum amplitude, dia akan return to equilibrium. So, awak akan dapat graph macam ni lah. Dan graph apakah ini? What graph is this? Anyone? Negative sign. Negative sign, very good. So ini adalah graph negative sign. So A sin omega T. So sama juga kita akan label time dia. So time dia dekat sini akan jadi T over 4, 1/4 period. And then ini adalah T over 2. Dekat sini adalah 3T over 2 dan dekat sini adalah T. Dan ini kita tahu from equilibrium to negative amplitude adalah dia punya first motion, second motion, third motion, fourth motion. Okay. Okay, boleh? So far so good everyone? Boleh. Boleh ya? Alright. Boleh, Miss. Okay. So, Miss proceed dengan case 3. So, case yang ketiga adalah bila time dia equals to 0. Okay, time dia equals to 0 tapi dia berada pada positive amplitude. Dia akan bermula daripada positive amplitude. Bila dia bermula daripada positive amplitude, dia akan move to the left. Dia akan bergerak ke kiri. Okay, so first motion dia adalah from positive amplitude to equilibrium. Now, from equilibrium, dia akan pergi ke negative amplitude. Okay, dan from negative amplitude, dia akan pergi ke equilibrium. Dia akan return to equilibrium and finally, dia akan return to positive amplitude. Okay, so ini adalah first, second, third, fourth. Okay, first, second, third and fourth motion dia. Okay, macam Miss cakap, kita nak lukis, of course kita lukis displacement time graph untuk yang ini. Displacement time graph. And dia start daripada mana guys? Dia start daripada mana? Positive. Positive amplitude. So here is your positive amplitude. And then dia pergi ke equilibrium. So dia pergi ke equilibrium. From the equilibrium, dia akan pergi ke negative amplitude. So from negative amplitude, dia akan return to equilibrium dan finally dia akan return to positive amplitude. So Miss nak tanya. Okay, korang nampak lebih kurang lah bentuk dia. Ini graf apa? Allah tak kena. Kejap. Graf apa? Cos. Very good. So ini adalah graf cos. Okay, graf cos. So sama juga ada time dia. Kalau dekat sini adalah 1/4 time. Dekat sini adalah 1/2. Dekat sini adalah 3/2 over 2.
Miss salah tulis lah guys. Kau tak tegur Miss. Sini satunya perempat. Yang 3/4. Dah semua hilang. Patutnya dia adalah 3/4. Dan dekat sini korang akan ada period. 3/4. 3/4. So patutnya dia adalah 3/4. Tolong edit balik korang punya kerja. Okay, 1. Motion pertama, motion kedua, motion ketiga dan motion keempat. Yes, and dia adalah graph cos. So awak akan dapat A cos omega T. Okay, boleh? Boleh, Miss. Boleh. Alright. Azlan dah balik ke belum dari toilet? Okay, next one. So, next one adalah case yang keempat. So, case yang keempat ini, dia adalah bila awak punya time kosong, dia bermula daripada negative amplitude. Dia akan bermula daripada negative amplitude dan dia akan bergerak ke kanan, move to the right. So, sama juga, awak tengok from negative amplitude, dia akan ke equilibrium position. So from equilibrium position, dia akan move to positive amplitude. Okay. Then from positive amplitude, dia akan return to equilibrium. Dia akan return to equilibrium. Dan from equilibrium, dia akan pergi baliklah dekat tempat yang dia dilepaskan initially, which is negative amplitude. Negative amplitude. Okay. So from negative amplitude to equilibrium adalah first motion dia. From equilibrium to positive amplitude adalah second motion dia. Positive amplitude to equilibrium adalah third motion dia. From equilibrium to negative amplitude adalah the fourth motion. So sama je. You are going to plot displacement time graph. You are going to plot displacement time graph. Dan kita akan ada positive amplitude, equilibrium dan juga negative amplitude. So, dia akan start daripada mana kali ni? Dia akan start daripada mana guys? Negative. Bawah. Negative amplitude. Very good. So, from negative amplitude dia to equilibrium. From equilibrium dia akan naik ke maximum amplitude. So, from maximum amplitude dia akan ke equilibrium dan dia akan return back to its original tempat yang dia dilepaskan, which is negative amplitude. Miss nak tanya, ni graf apa ni? Graf apa ni? Negative sign. Negative cos. Negative cos. So negative A cos omega T. So time dekat sini adalah T/4. Dekat sini T/2. Dekat sini ada 3T/4 dan dekat sini adalah T. Okay, so tengok motion dia. So ini adalah first motion, second motion, third motion and fourth motion. So this is the graph and also equation. Okay, Miss bagi masa untuk korang salin dan faham. Okay, Adam Rawi, are you okay? Adam? Yes, Miss. Alright, okay. Adina? Okay, Miss. Adi Syafiq? Adi? Okay, Miss. Ahmad Daniel? Okay, Miss. Aiman Hakimi? Okay, Miss. Ainatul Hidayah? Okay, Miss. Aini Khadijah? Okay, Miss. Alif Syafiq? Okay, Miss. Alisa Sofia? Okay, Miss. Amira Hanan? Okay, Miss. Khairul Amri? Okay, Miss. Asfa Nazira? Okay, Miss. Dania Sufia? Okay, Miss. Daniel Hakim? Okay, Miss. Daniel Shikwan? Okay, Miss. Darshan? Okay, Miss.
Do you get any side effect, Darshan? Huh? Do you get any side effect from the vaccine? Only headache, miss. Only headache. Okay, alright. Okay, sekejap lagi Miss sambung panggil. Alright, Miss nak tanya, kalau Miss dah boleh proceed dan korang faham, tekan nombor 1 di chat box. Kalau Miss tak boleh proceed lagi, tekan nombor 2 di chat box. Okay. Andi, Ikmal Amin, okay ke? Okay, Miss. Andi Haziq? Alright. Fang, Faizatul Azira, are you guys okay? I can't hear you, Fang. Alright, okay. Faizatul Azira? Okay, Miss proceed boleh? May I? Boleh, Miss. Alright, okay, next one. Okay, so today we are going to learn the first part of simple harmonic motion, which is kinematics of simple harmonic motion. So the first learning outcome is explain. Explain apa? Explain simple harmonic motion. Okay, kita akan explain simple harmonic motion. Oh, kejap. Before kita pergi simple harmonic motion, patah balik. I'm so sorry, Miss lupa nak buat something dengan korang. Kan dekat bawah kotak-kotak ni dia ada sikit tempat kan. So Miss nak korang buat ni. So kita tahu kita ada graph displacement against time. Kita akan ada graph displacement against time. Okay, meter dengan second. So contohnya kalau kita ada graph sin ni kan. Alright. So kita tahu dekat sini adalah T. So maksudnya ini adalah one period. Okay, one period. T dia. And then kita tahu equation kita adalah Y equals to A sin omega T. Alright. Y ini adalah displacement from equilibrium position. Dia adalah displacement from equilibrium position. Dan A ini adalah amplitude. Okay, apa yang korang faham dengan amplitude? Anyone? Apa yang korang faham dengan amplitude? Apa dia? Ya, betul. Dia adalah displacement. So amplitude ni dia adalah maximum displacement. Very good. Dia adalah maximum displacement. Okay, what about omega? Omega ni apa? Anyone? Angular? Velocity. Okay, very good. Dia adalah angular velocity ataupun dekat dalam chapter ni korang akan jumpa dia kadang-kadang sebagai angular frequency. Okay, so time is time lah. Tak boleh warna pink juga. Okay, so time adalah time. Okay, then awak kena refresh balik awak punya memories. Awak kena ingat 3 equation ni. Okay, korang kena ingat 3 equation ini. The first equation is macam mana nak cari frequency. Frequency adalah 1 over time. Second, macam mana nak cari period. Period adalah 2 pi over omega. Ataupun awak boleh cari omega pakai equation 2 pi over t ataupun omega equals to 2 pi f. Okay, korang memang kena ingat yang ini.
Okay, kalau korang dah siap beritahu Miss nak proceed. Sekejap, Miss. So this is amplitude. Okay. Okay, boleh Miss proceed? Ke masih salin? Boleh Miss. Boleh, Miss. Okay. Okay, Miss proceed. So, next one adalah kita nak tengok explain simple harmonic motion. So, what is simple harmonic motion? Ayat dia panjang kan? Tapi korang jangan risau, Miss akan simplekan untuk korang, okay? So, simple harmonic motion is defined as a periodic motion. Okay, highlight perkataan periodic motion. So, dia adalah periodic motion. What does it mean by periodic motion? Periodic motion maksud dia adalah back and forth of a motion. Back and forth motion. So, korang remember tak korang dah buat eksperimen pendulum sekarang tu, maksudnya dia akan ke kiri dan ke kanan. So, maksudnya dia adalah back and forth. Without loss of energy. Tak ada kehilangan energy. In which, okay, ini sangat penting in which the acceleration of a body, okay, acceleration dia, in which the acceleration of the body is directly proportional, okay, dia akan directly proportional to its displacement. Dia akan directly proportional to apa? To its displacement, okay, tulis dia dulu. To its displacement from the equilibrium position. From equilibrium position. So, maksudnya sekarang acceleration awak ni dia akan directly proportional to your displacement. Tetapi displacement itu dari mana? Dari equilibrium position. Okay, for example, contohnya ini pendulum korang. Okay, ini pendulum korang. Korang kena belajar lukis pendulum sekarang. Okay, contohnya ini pendulum korang. So, kita tahu dekat sini adalah negative amplitude, dekat sini adalah equilibrium position dan dekat sini adalah positive amplitude. Okay. So, maksudnya sekarang dia kata acceleration of the body ni adalah directly proportional to its displacement from the equilibrium position. And maksudnya displacement itu akan direct and then acceleration tu dia akan directed towards the equilibrium position, but in opposite direction of displacement. Maksudnya sekarang acceleration awak ni dia directly proportional to the displacement, tetapi opposite daripada awak punya displacement. Sebab itu dia akan ada negative sign. So maksudnya contohnya objek awak ni dia kena start from equilibrium. Bila dia start from equilibrium, dia pergi dekat positive amplitude, itu adalah displacement dia. Okay, ini adalah displacement dia. Contoh kalau dia start from equilibrium, dia pergi ke negative amplitude, ini adalah displacement dia. Okay, ini adalah displacement dia. Tetapi acceleration dia akan towards the equilibrium. Acceleration dia akan towards the equilibrium. Boleh faham tak? Okay, bisa ulang balik sebab bisa lukis semua diagram kan. Okay, bisa ulang balik. So, dia cakap simple harmonic motion ni adalah periodic motion. So, periodic motion adalah back and forth motion. Okay, tanpa kehilangan energy, di mana acceleration of the body is directly proportional to your displacement. Okay, from the equilibrium position. And is directed, okay, and is directed towards the equilibrium position. Maksudnya acceleration awak ni lah yang directed towards the equilibrium position. Tetapi waktu dia directed towards the equilibrium position, awak punya displacement ini adalah opposite direction. Okay, dia adalah opposite direction. Sebab itu, inilah maksud dia. Boleh faham ke? Miss lepas mula lukis diagram ni?
Oh, so dia A dengan Y dia songsang lah basically kalau satu Ya. positif, satu negatif. Okay. Ya betul lah. Lebih kurang betul. Tepat sekali. Aduh. So maksudnya awak punya acceleration ni dia akan towards equilibrium. Maksudnya displacement awak ke arah lain lah. So tu awak secara mathematically you will get this equation. So negative sign, okay, kalau awak baca kat sini pun dia dah cakap dah, negative sign ni dia indicates apa? Dia indicates that direction of acceleration opposite daripada direction of displacement. A ini adalah opposite direction from displacement. Where your A is acceleration of a body, ataupun kita kata body tu korang dah kena tahu apa benda, objek acceleration of a body. And then omega is angular velocity. And Y adalah displacement from equilibrium position. Displacement from equilibrium position. So from the time being, untuk sekarang korang memang dah kena tahu dah. Korang memang dah kena tahu kosong ni adalah equilibrium position. Positive A is maximum amplitude. Negative A adalah maximum amplitude tapi in negative direction. Okay, once you guys are done, bagi tahu dekat Miss Ada soalan? Tak ada. Tak ada, Mas. Okay, korang dah siap dia beritahu Miss Saya dah. Dah, okay. Miss, kalau nak tengok angular velocity dia kat mana, Miss? Angular velocity tak ada kaitan dekat sini. Dia hanyalah kita tambah as a equation. So direction dia dekat sini tak ada. Oh, tak ada lah. Tak ada. So kita sekarang fokus A dengan Y. So anggap angular velocity ni macam constant. Okay. Okay, are you guys done? Dah, Miss. Ada yang belum? Miss. Ya, Dah, saya. Miss. Yes, someone panggil Miss. Kenapa? Miss, Ya. the displacement is horizontal distance, is it? Oh, it's not, no, not necessary. It can be whether horizontal, it can be vertical, depends. So as in for the pendulum, it is horizontal. What about spring? Okay, contohnya, kalau Miss ada spring macam ni, okay, and then the object is moving. So what do you think? Horizontal or vertical? Vertical. Vertical. It's just that we use Y as the displacement. So it's general. It can be X or Y. So no problem. Boleh ke faham? So the symbol. So the displacement can like have an angle. For this one, have an angle. Okay, no. It won't have an angle. It won't have an angle because it's not doing circular motion or anything. It won't have an angle. Okay, thank you, Miss. It's just like biasa je. So no angle. Nanti angle tu tempat lain pula okay? Okay, good, Miss. Alright, so may I proceed, guys? Yes. The rest? Yeah. Okay, so now we are going to solve problem related to simple harmonic displacement equation. Okay, kita akan solve problems. Kejap. Kenapa? Miss tengok kalau tak Miss tekan yellow. Dia keluar eraser. Nonsense. Apa benda ni? Okay, now so we are going to look at
Kita nak tengok macam mana nak solve problem related to simple harmonic displacement equation. So simple harmonic displacement equation ini dia ada general equation dia lah, which is y equals to a sin omega t. And Miss tak akan label dah lah sebab Miss dah label tadi dekat atas ni. So it's the same thing. Ini adalah the same thing. So Miss tak akan buat labeling dan Miss tak akan lukis graph dah sebab Miss dah buat dekat sini. So just the equation is just only y equals to a sin omega t. Okay, boleh? Okay, so before Miss nak masuk derivation kan, sebab tu Miss kata chapter 9 ni very important. Miss nak buat satu benda dengan korang. I'm going to test your maths now. So kita nak buat differentiation ya, differentiate. Okay, my question is, Miss nak tanya, kalau Miss differentiate sin, Miss akan dapat apa? Kids, if Miss differentiate sin, Miss akan dapat apa? Cos. Cos, very good. If Miss differentiate cos, kita akan dapat? Negative sign. Negative sign. Negative sign, tepat sekali. If we differentiate negative sign, kita akan dapat? Tengok differentiate sign dapat cos. Differentiate cos dapat negative sign. Kalau Miss differentiate negative sign dapat? Negative cos. Negative cos. Kalau Miss differentiate negative cos, Miss akan dapat? Sin. Sin. Tepat Sin. sekali. Not bad. Tepat sekali, okay. So, korang memang kena tahu differentiation rules untuk ini. So, differentiate sign dapat cos, differentiate cos dapat negative sign, differentiate negative sign dapat negative cos, differentiate negative cos dapat sin. Okay, sekarang korang boleh anggap Miss macam lecturer maths korang sebab Miss nak ajak derivation. So, korang tulis ni dulu. This is very important. Okay, are you guys done? Done. Yang lain done Okay, so now kita akan derive equation. So this is the next learning outcome, derive equation. Okay, untuk first part kita akan belajar macam mana nak derive equation of velocity. Okay, of velocity. Tetapi kita ada dua. First, kita akan derive equation. Equation apa tau? Equation velocity. Tapi in terms of time. In terms of time. We are going to differentiate velocity equation in terms of time. Bulatkan perkataan in terms of time tu. Very important. Okay, Miss akan buat kat sini So we know, if kita nak dapatkan velocity, we can differentiate displacement respect to time. I repeat, if kita nak dapatkan velocity, we can differentiate displacement respect to time. Okay, now kita punya displacement, simple harmonic punya equation adalah y equals to a sin omega t. Tulis dulu. Y equals to a sin omega t. So apa Miss akan buat? Miss akan masukkan y Miss dengan ini. So Miss akan substitute dengan a sin omega t. So now Miss akan dapat v d over dt. Korang jangan salin lagi tau. Tengok je Miss buat. Korang jangan salin lagi Korang tengok je Miss buat dulu. Kita akan differentiate a sin omega t respect to time. Okay, sekarang Miss nak tanya, dekat a sin omega t ni, apa yang kita tak perlu differentiate? Apa yang kita tak perlu differentiate? Time. Time lah yang kita kena differentiate. Apa yang kita tak perlu differentiate? Now we are going to differentiate respect to time tau. So apa yang kita tak perlu? A. Omega. A, tepat sekali. Kita tak perlu differentiate A. A tak ada kaitan. A tak ada kaitan, kita bawa keluar. Sebab apa? Dia tak cakap pun AT ke apa. Tak ada time. Because amplitude is not related to time. Tulis balik.
d dt sin omega t. Okay, now my question. If you differentiate sin, you akan dapat apa? A salin balik. If you differentiate sin, you akan dapat apa? Cos. Cos. Very good. Cos. Tak cukup tulis cos. Awak kena tulis cos omega t. Kenapa? Sebab dia datang dengan package. Okay, sin omega t. So, sin omega t ni lebih kurang macam sin theta. Awak tak boleh tinggal theta dia bila awak differentiate. Dapatkan cos theta. Sama juga. Sebab itu, korang kena tulis package dia. Okay, good job. Korang dah differentiate cos. Tapi ada satu benda lagi korang tak differentiate. Korang kena differentiate dekat dalam dia juga. Kalau korang differentiate omega t respect to time, korang akan dapat apa? Dapat apa? Omega. Omega. Tepat sekali. Korang akan dapat omega. So kat sini, jadinya kan konklusinya kita akan differentiate dua benda. The first thing first yang kita akan differentiate adalah sin. Okay, kita akan differentiate sin pertama. So bila kita differentiate sin omega t, kita akan dapat cos omega t. The second step, kita akan differentiate omega t. So awak akan dapat awak punya omega. So inilah jawapannya. V equals to A omega cos omega t. So V equals to A omega cos omega t. Okay, now korang boleh try buat sendiri. Miss, Hmm? saya sorry tapi saya tak jelas yang 4 omega tu. Okay, awak tak jelas. Minggu ulang balik untuk awak. Okay, no worries sekejap je Okay, ni adalah equation of velocity in terms of times. Very important Miss nak korang bezakan antara in terms of time dan juga displacement. It's very very important. Equation velocity in terms of time. Okay, kat mana? Afif kat sini ke? Okay, Miss ulang balik Okay, so kita tahu Miss start daripada sini ke? Awak nak Miss start daripada sini ke? Ya, Miss. Okay, now Miss tunjuk balik Okay, so kita tahu kita ada V equals to, kita tak boleh differentiate amplitude, jadi kita bawa keluar je amplitude ke hadapan. So sekarang apa yang kita nak differentiate? Kita nak differentiate sin omega t. Kenapa kita nak differentiate sin omega t? Sebab kita nak differentiate respect to time. Jadi apa yang ada t, kita kena differentiate. Masalahnya sekarang, awak bukan hanya perlu differentiate sin omega t sahaja, tetapi awak kena differentiate dekat dalam dia juga. Okay, kita buat step by step. So, bila awak differentiate sin omega t, awak akan dapat apa? Cos omega t. Cos omega t. Okay, awak baru settle satu step. Awak baru differentiate yang besar ini, tapi awak tak differentiate yang dalam lagi, iaitu omega t. Kalau awak differentiate omega t, hanya omega t, respect to time, awak akan dapat apa? Okay, it's okay. Omega. Correct. So, awak akan dapat omega, correct. So, awak akan dapat omega. So, literally, okay, Miss ajar satu lagi contohnya. Contoh, kalau awak kena differentiate, okay, hari ni masuk kelas maths bersama Miss Ain, aku tukar jadi lecture maths sekejap Contoh, Miss suruh differentiate sin 3t. Okay, so bila awak nak differentiate dia, first of all, awak kena differentiate yang besar ni dulu, sin 3t. So bila awak differentiate sin, awak akan dapat apa? Cos. Cos So korang tulis balik cos 3t. Contohnya lah kan, cos 3t. Sebab dia datang the whole package. Jadi korang kena tulis semua ni. Tak cukup itu je. Korang kena differentiate juga yang dalam ni. 3t. Lepas dah differentiate 3t, korang akan dapat apa? Respect to time. 3. Miss harap Miss punya differentiation ni betul Kejap Okay, korang salin dulu sementara ni. Miss nak check balik Miss punya differentiation. Saya salah pula. Tapi yang fizik ni betul Fizik ni betul Okay, Miss. Saya dah faham dah. Dah faham dah? Okay, good.
Betul lah Miss lah. Not bad. Mesti ingat differentiation. So Miss punya cara ni betul. So nampak tak? Faham tak macam mana Miss buat? Afif. Yang the rest pun juga. Miss saja sebut nama Afif pula. Yang Faham, lain Miss. okey? Faham eh? Faham. Okay, faham. Tak faham? Faham. Faham. Yang tak faham terkejut Miss. Okay. So boleh Miss proceed? Korang dah siap ke? Boleh. Okay guys, boleh Miss proceed? Boleh. Okay, now. Okay, yang ini yang Miss rasa nak differentiate yang paling susah sikit. Yang lain okay je. Okay, now we are going to differentiate equation velocity tapi in terms of displacement y. Bulatkan. Displacement y. Korang bulatkan dia. Okay, macam mana kita nak buat ni? So, mula-mula kita tahu equation of simple harmonic motion. Equation of simple harmonic motion adalah A sin omega t. Korang jangan salin lagi. Miss nak korang dengar je dulu. Dengar je. Okay. And then, ini adalah equation of simple harmonic motion. Second, kita akan ada equation of velocity in terms of time. Okay, equation of velocity in terms of time, ambil balik apa yang kita cari kat atas ni iaitu A omega cos omega t. Okay, biarkan. So this is going to be your first equation and this is going to be your second equation. Next step, apa Miss akan buat? Miss akan square both sides. Square both sides for equation 1 and 2. So maksudnya dua-dua equation 1 ni dengan equation 2 Miss akan square both side. So bila Miss square both side, Miss akan dapat y squared equals to a squared sin squared omega t. And remember bila korang squarekan, contoh korang nak squarekan sin theta ni kan, dia bukan jadi sin squared theta squared, salah. Dia akan jadi sin squared theta. Okay? Okay, korang rules matematik korang jangan main-main kat sini. Okay, so a squared sin squared omega t. Okay, biarkan. And then Miss akan squarekan untuk equation 2 pula. V squared a squared omega squared cos squared omega t. Okay, settle. Biarkan. So, this is going to be your equation number 3 and number 4. Nombor 3 dan nombor 4. Okay, Miss nak tanya. Sekarang Miss nak buat satu rules. Okay, trigonometry rules. Trigonometry rules. Okay, Miss nak tanya, contohnya kalau Miss ada sin squared omega t tambah dengan cos squared omega t, dia akan equals to berapa? 1. Tepat sekali. So, ini bukan rekaan Miss ya, ini memang adalah trigonometry rules. Okay, dia adalah trigonometry rules. So, from this trigonometry rules, kalau Miss susun equation dia balik, Miss susun equation dia ya, I rearrange equation. Rearrange above equation, Miss akan dapat, kalau Miss nak rearrange untuk dapatkan cos squared sebagai Miss punya penyebut. Okay, Miss akan dapat cos squared omega t equals to 1 minus sin squared omega t. Okay, setakat ni boleh faham tak Miss rearrange equation ini? Faham. Faham kan? Okay, so this is going to be your 5th equation. Equation number 5. Okay, sekarang Miss akan main dengan highlight supaya korang nampak Okay, so what I'm going to do, korang nampak tak equation number 4? V squared, A squared, omega squared, cos squared omega t. Okay, nampak kan? Cos squared omega t. Jadi, Miss akan substitute apa dekat cos squared omega t ni? 1 tolak sin squared WT. Very good. Jadi, Miss akan substitute equation 5 into equation 4. So, Miss akan dapat, Miss akan tukar-tukar warna untuk korang faham So, korang akan dapat V squared
A squared omega squared. So Miss akan substitute lah cos squared omega T ni. Cos squared omega T ni Miss akan substitute dengan 1 minus sin squared omega T. Okay. So far so good? Everyone, so far so good? Good. So, ini adalah equation nombor 6. Okay. So, kita patah balik. Miss tak settle lagi dekat equation nombor 3 ni. So, nombor 3 ni, Miss akan rearrange. Rearrange equation 3. Miss akan susun balik. Miss nak susun untuk dapatkan apa tau? Miss nak jadikan sin squared omega T sebagai penyebut dia. So, bila Miss susunkan balik, Miss akan dapat sin squared omega T equals to y squared over a squared. And this going to be your equation number 7. Okay, sekarang Miss nak korang tengok Miss nak korang tengok. Tak boleh warna pink. Kejap Okay, Miss nak korang tengok. Sin squared omega T. Sin squared omega T. Jadi Miss akan substitute sin squared omega T dekat equation nombor 6 ni dengan apa? Y kuasa 2 per A kuasa 2. Very good. Substitute 7 into 6. Miss dah highlight apa yang kita perlu substitute. Jadi bila substitute dia, awak akan dapat V squared A squared omega squared minus 1 minus Y squared A squared. So maksudnya Miss akan buat macam ni Miss dah substitute ni dekat dalam ni. Okay, tak habis lagi. And then Miss akan expand. Next step Miss akan expand. I'm going to expand. Okay, korang tulislah macam mana pun, jadi korang faham. Expand. Okay, I'm going to expand it. Okay, bila Miss expand dia, Miss akan buat apa tau? Miss akan ambil A squared omega squared ni darab dengan 1. Lepas tu Miss akan ambil A squared omega squared ni darab dengan Y squared A squared. So bila Miss expand, Miss akan dapat V squared equals to A squared omega squared darab dengan 1 A squared omega squared. And then A squared omega squared darab dengan Y squared over, korang tulis je balik. Dengan A squared. So Miss nak tanya, atas bawah sama, boleh tak Miss nak potong? Miss akan potong apa sekarang? A squared. A squared. So lepas Miss dah potong A squared, Miss akan dapat equation ni. V squared A squared omega squared minus omega squared Y squared. Next step, dekat sini Miss boleh factorize. I can factorize. Maksud factorize, Miss boleh buat keluar omega squared ni. Sebab dia sama. So lepas Miss dah bawa keluar dia, Miss akan dapat kejap. So lepas ni bawa keluar dia, Miss akan dapat V squared equals to omega squared bracket Miss factorize. Ini maksud factorize ya. Factorize. Okay, so my next question, macam mana Miss nak cancelkan squared ni? Miss akan square root both side. Square root both side. So lepas Miss square root both side, maksudnya Miss akan dapat macam ni lah. V squared equals to omega squared A squared minus Y squared. Ini pun square root. So square root ini boleh potong dan potong. Ini pun potong dan potong. Jadi awak akan dapat V equals to omega squared square root A squared minus Y squared. Okay, Miss nak tanya, ada tak yang tertanya-tanya kenapa Miss tak potong yang ini? Ada yang tanya tak? Ada yang wondering? Kenapa Miss tak buat macam ni? Ada tak yang? Okay. Sebab apa? Okay, ini adalah hukum matematik. Awak contohnya kalau awak nak square root dia, awak kena pastikan dia single. Single baru boleh potong. Tetapi contohnya sekarang awak ada A squared plus Y squared ke, awak ada A squared minus Y squared ke, awak diharamkan untuk buat cara potongan ini. Tak dibenarkan. Itu adalah
matematik punya hukum. Okay, Miss pun tak pandai sangat. Tapi itu je. Itu tak dibenarkan. Adakah Miss menjawab persoalan korang? Guys, do I Ya. Ya. Okay, so ini. Okay, korang try buat pula sendiri. Miss bagi masa untuk korang try. Kalau ada soalan boleh tanya. So finally, equation awak akan dapat adalah V equals to plus minus omega square root A square tolak dengan Y square. Okay, dan ini sangat penting nak korang tulis. Dia adalah equation of velocity in terms of displacement. Equation of velocity in terms of displacement. Miss, Jadi saya, can I square both sides for equation 1 and 2? Then I substitute sine squared omega t and cos squared omega t into the trigonometry rule or not? can. You can, but it's quite complicated. But if you prefer that way, no problem, Fong. As long as you get the final answer V equals to plus minus A squared minus Y squared. Do you get the same answer? I'll try to get it. Okay, you can try. But Okay, can. thank you, Miss. But can, no problem. I understand what you mean. You will get Y squared over A squared. Let me try. Korang ignore. You will get Y squared over A squared plus V squared over A squared equals to 1. And then, apa yang korang boleh buat, korang darab je semua dengan A. Y squared plus V squared equals to A squared. You can try, Fong. I'm not really sure, but you can try. Okay, once you guys are done, tekan nombor 1 di chat box here. Mesti tak habis panggil nama. Kiku, are you okay, Ku? Yes, Miss. Alright. Mirza Nabiha? Muhammad Afif? Afif okay tak, Afif? Boleh lah, Miss. Boleh lah. Okay, kalau tak faham apa, dia tanya Miss balik, okay? Ani Abkori? Azlan? Okay, Miss. Danny Ramli? Hafiza? Okay, Miss. Anis Zulaika?
Okay, Miss. Jahira, Okay, Miss. Rose, Okay, Miss. Rabiatul, Okay, Miss. Lisa Abu Bakar, Nurin, Nurin Okay, Jasina, Miss. Nurul Ajwa, Saya okay je, Miss. alright, Putri Alia, Okay, Miss. Sharifah Nur Afika, Okay, Miss. Sira, Yes, madam. Miss. okay, now okay, alright, Syafiq, Muhammad Syafiq, mesti dengar awak. Syahira Ridat, Okay, Miss. lepas Syahira, alamak mesti lepas dah. Syuhada Omar, Tu Yi Tian, Okay, Miss. alright, Tu Yi Tian, Okay, Miss. Zahir, Azhar, Okay, Miss. okay, alright. Do you guys have any question regarding the derivation? Fong, you dapat tak cara you? Yes, I can get it. You can get it, okay, you can use that way if you want. Okay, thank you, Miss. Alright. So guys, boleh Miss proceed. Berapa orang je cakap nombor 1 ni? Guys, may I proceed ke belum lagi? Boleh, Miss. Boleh. Okay, yang lain ada yang belum siap? Okay, done. Okay. Check nombor 1. Miss nak tengok siapa yang siap, siapa belum. Alif Syafiq okay tak? Okay, Miss. Okay. Ahmad Daniel? Okay, so Miss dengan rela hati akan proceed lah. Betul lah semua dah? Ada yang belum? Miss nak bagi masa ni. Miss nak korang faham betul-betul tau. Okay betul? Okay, Miss proceed. Okay, Miss nak ikut macam apa yang kawan korang cakap. So kalau korang diam tu maksudnya tandanya setujulah. Okay, mari kita proceed. Okay, now sekarang kita nak cari maximum velocity. We are going to look for maximum velocity. Okay, contohnya sekarang contoh Mizuki pendulum lah. So ada pendulum dekat sini dan juga ada pendulum dekat sini. So pendulum dia contohnya dekat sini negative amplitude, equilibrium dan juga positive amplitude. Okay, Miss nak tanya. Dekat sini, dekat equilibrium ni akan ada energi apa je? Anyone? Chapter 5 ada energi apa je dekat sini? Kinetic. Very Potential. good. Potential mana ada? Dia dekat bawah sekali ni, dekat equilibrium. Dia cuma akan ada kinetic energy. Jadi dekat sini dia akan ada energi apa je? Okay, korang tengok so dekat sini dia akan ada kinetic energy kan? So bila dia ada kinetic energy, sebenarnya dekat equilibrium ni lah dia maximum velocity. Dia akan ada maximum velocity. So maximum velocity ini dia akan berada pada equilibrium equals to 0. At equilibrium equals to 0. Jadi tadi kan kita dah tahu dah kan equation of velocity in terms of displacement. Kita dah tahu di equation dia kan. So kita tulis balik. V equals to plus minus omega A squared minus Y squared. So sekarang kita akan ganti Y kita ini dengan kosong. So awak akan dapat plus minus omega
A squared minus 0 squared. Jadi awak akan dapat, kita sambung kat sini, awak akan dapatlah V equals to plus minus square root A squared. Sebab kosong-kosong lah kan. Sekarang Miss nak tanya, boleh tak Miss nak potong square root dengan square? Sekarang boleh ke tidak? Boleh. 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 Sebab dia single, so dia boleh potong. So dapatlah plus minus omega A. So itu je lah. So maximum velocity awak adalah plus minus omega A. Okey lah, contoh dekat minimum velocity ni contoh dekat minimum velocity ni, kalau lah Miss anggap ni maximum height, so dekat sini dia akan ada energi apa je? Kalau Miss anggap ini maximum height, dia akan ada energi apa je? Anyone? Case. Tension. Dia hanya ada potential energy. Sebab bila dekat maximum height, apa kosong? V. Yes, maximum height V adalah kosong. Contohnya ini gambar ajar ni boleh main kat dua-dua ni So literally minimum velocity awak adalah bila awak punya displacement at maximum amplitude. Bukan maximum amplitude, dekat maximum displacement, iaitu sama ada dekat positive amplitude ataupun negative amplitude. Awak kena faham So sama juga, tulis balik equation A squared minus Y. Kita akan substitute Y kita dengan A. So bila substitute, awak akan dapat V plus minus omega A squared tolak dengan A squared. So sekarang awak memang dah tahu dah, kalau A squared tolak dengan A squared akan dapat kosong. So orang kali dapat sini ada orang. Kosong tu velocity equals to 0. Okay, dekat korang punya, tak silap Miss, kalau Miss ni betul. Korang cuba tengok korang punya minimum velocity dia tulis maximum, betul tak? Kalau nota. Guys? Betul, Miss. Betul Okay, Miss nak tanya jujur. Okay, korang check kat chat box Siapa print nota ini tekan nombor 1. Siapa yang tak print tekan nombor 2. Miss just nak buat. Nak tengok je. Ramai print. Oh, okay. 1 dan 2, Adi. Macam mana tu Adi? Saya dapat print separuh, printer habis ink. Okay, printer habis ink. Okay. Sorry guys. Miss last minute kak. Nak tanya, kita physics ada berapa chapter? 14. 14. Yang chapter 9 sampai 14 ada ke satu chapter PDF? Ni semua tak. Okay, Miss nak tanya. Miss ada cakap tak kat dalam group Telegram? Apa Miss kata? Miss rasa kan Miss ada cakap something dalam group Telegram? Holiday bagi tu je. Very good, cool. Tolonglah guys. Kalau Miss hantar message kat Telegram tu kan, kadang Miss bukan hantar saja-saja tau. Miss hantar dengan penuh makna. So, okay, let me go find. Miss bab cari message lama ni terror. Main Miss cari kat korang Saat Miss pergi pin balik kat korang. So Rose, Miss ada cakap dalam group Telegram. Miss cakap, nanti for the rest of the chapter tu, Miss akan bagi waktu holidays. Sorry. Tengok ni. Miss cakap Miss baca untuk semua orang. Dear students, please bring chapter 9 handout. We will use chapter 9 handout during our lesson this Thursday. Handout for the rest of the chapters I'll upload during holidays. Thank you. I have uploaded handout chapter 9 in Google Classroom as well. Okay, boleh? So Miss bukan savage I'm not savage. I'm not savage, I'm just telling the truth. Okay, Miss dah hantar everything that quite important in Telegram and I can remember quite clearly. Miss punya mind is quite good. Apa Miss hantar dalam tele, Miss akan ingat. Okay?
Bab-bab correct message lama ni boleh bagi kat Miss. So it's alright. Kadang-kadang kita tak nampak pun. Korang mesti ada banyak group kan yang kena hantar. I mean banyak group message korang kena baca kan. So sometimes apa yang Miss hantar dalam group Telegram is quite important. Okay, boleh Miss proceed? Boleh. Boleh. Okay, Miss no hard feelings Miss bagi tahu je tau. It's a lesson for everyone. Tak ada. Okay, next one. Kita dah habis dah pasal velocity, okay? We are done with velocity. Now we are going to look at acceleration. Kita sekarang nak derive equation of acceleration. Derive equation of acceleration. So kita sebenarnya nak cari equation of acceleration in terms of time. Okay, bulatkan in terms of time. Okay, sama juga. Acceleration, kalau kita nak cari, kita boleh cari dia dengan differentiate velocity respect to time. I repeat, kalau kita nak cari acceleration, kita boleh cari dia dengan differentiate velocity respect to time. Sekarang, cuba tengok equation of velocity respect to time awak. This is your equation of velocity respect to times lah in terms of time. In terms of time adalah V equals to A omega cos omega T. V equals to A omega cos omega T. So now what you going to do, Miss akan ni lah, nampak tak V? Ini V. So Miss akan masukkan sahaja. So bila Miss masukkan, Miss akan dapat D dt. Kita akan differentiate A omega cos omega T respect to time. Respect to apa? Time. Kita tengah buat time kan? So respect to time. Sekarang, apa yang kita tak boleh differentiate respect to time? Okay, cuba tengok A omega cos omega T. Apa yang kita tak boleh differentiate respect to time? A omega. Very good. So A omega bawa ke depan and then kita akan differentiate hanyalah cos omega T. Okay, macam mana kita differentiate? Okay, Miss nak tanya. Kalau differentiate cos omega T, kita akan dapat apa? Salin balik dulu A omega. Kalau differentiate cos omega T, kita akan dapat apa? Negative sign. Negative sign. Very good. So, kita akan dapat negative sign. Okay, Miss tulis je dulu tau. Miss tulis je. Negative sin omega T. Sekarang Miss baru differentiate yang besar ni. Ada lagi satu yang Miss tak differentiate. Apa dia? Omega T. Differentiate omega T akan dapat? Omega. Omega. Ini adalah negatif tau. Ini adalah negatif bukan minus. Sekarang baru Miss akan tulis dia betul-betul. Negatif ini Miss akan bawa dia ke depan. A adalah A. Omega darab omega dapat apa? Omega square. Omega square. Omega square. Sin omega T. Okay, boleh? Itu je. So, ini sahaja. So, korang tulislah balik equation dia. So, A equals to negative A omega squared sin omega T. And this is very important. Miss nak tulis, ini adalah equation of acceleration. Equation acceleration in terms of apa? In terms of time. Kena bezakan dia in terms of time ataupun displacement. Okay, do you guys have any question?
Ke okay? No, Omega. No, alright. Okay, are you guys done? Dah, Miss. Dah, okay, kejap ya. Okay, mari kita continue. Kita akan continue now. Boleh Miss proceed ke? Boleh, Miss. Boleh Boleh ya? je. Okay, Miss proceed. Okay, next one adalah equation of acceleration. Equation acceleration in terms of displacement y. Okay, bulatkan displacement y. Okay, tadi kita dah tahu dah equation of acceleration in terms of time adalah negative a omega squared sin omega t. Okay. Then kita tahu equation of simple harmonic motion. Okay, korang tengok Miss buat macam ni. Equation of simple harmonic motion adalah y equals to a sin omega t. Y equals to a sin omega t. Sekarang kalau Miss susun equation ni, Miss just tukar tempat dia. Maksudnya omega squared Miss bawa ke depan. And then Miss A tu Miss bawa ke belakang. A sin omega t. Cara penulisan Miss je. Cara penulisan. Korang cuba tengok benda ni. Miss akan substitute dia dengan apa sekarang? Miss akan substitute dia dengan A sin omega t, A sin omega t. Miss akan substitute dengan Y. Tepat sekali. Betul. So ini je lah equation dia. So siapa tak faham macam mana Miss susun daripada sini ke sini? Siapa tak faham? Guys, ada yang tak faham? Macam maths kan? Tak. Miss. Bukan maths. Awak tengok ni. Sepatutnya ni negative A omega squared. Miss just tukar tempat dia je. Miss tukar tempat dia. Sepatutnya dia adalah negative A omega squared. Miss just tukarkan dia jadi negative omega squared A. Nampak tak? Guys? Miss tukar tempat dia je. Tak ada apa-apa pun. Miss tukar je. Nampak? Okay, nampak. Alright. Okay, now so formula adalah A equals to negative omega squared Y. So, dia adalah equation acceleration in terms of apa? Displacement. In terms of displacement. Penting untuk korang bezakan ya in terms of displacement ataupun time. Okay, Miss bagi masa berapa minit untuk korang tengok. Taklah berapa minit pun.
Okay, boleh Miss proceed? Boleh Miss. Hello. Okay, Miss proceed Boleh ni. Boleh. Okay, sekarang kita nak tengok maximum acceleration dan juga minimum acceleration. Okay, dia sama je. Okay, kalau maximum acceleration maksudnya awak break time dalam dulu. So kita akan ada maximum acceleration dan juga minimum acceleration. So untuk maximum acceleration dia akan berlaku bila displacement awak berada pada negative amplitude ataupun positive amplitude. Maksudnya dia tak akan terjadi waktu equilibrium. Dia akan terjadi at y equals to plus minus amplitude. Therefore, awak tahu equation acceleration in terms of displacement adalah A equals to negative omega squared y. Sekarang awak substitute A awak ke dalam y ni lah. So awak akan dapat negative omega squared A. Okay, negative omega squared A. Tapi A ni awak akan substitute dengan plus minus tau. So bila substitute dengan plus minus maksudnya awak akan dapat finally plus minus omega squared A. Ini adalah maximum acceleration. A max. So kat sini akan berlakulah A max. Manakala dekat sini akan berlaku minimum acceleration. Okay, untuk minimum acceleration dia akan terjadi bila y awak, displacement awak adalah kosong. So kita tahu kan formula dia adalah negative omega squared y untuk acceleration in terms of displacement. Now what we're going to do, awak akan substitute y awak dengan kosong. Y dengan kosong. So bila awak substitute dengan kosong darab dengan apa-apa pun akan dapat kosong. Therefore, your minimum acceleration adalah 0. Miss rasa dekat nota korang ni dia tulis maximum tau. Korang make sure tu ke pergi minimum Okay, boleh ke guys? Are you guys okay? Okay Miss. Okay, yang lain okay ke? Korang macam terdiam lepas Miss marah Okay, tadi. Miss tak marah Miss. pun, Miss cakap je. Ya, no hard feelings guys. Okay, Miss. Okay Miss, tak ada hard feelings. Cuma hari ni Miss. Baca Miss? je lah message daripada Miss. Kalau you have any question? Yang dekat A sama dengan negatif omega squared dalam kurungan A tu Miss tulis apa tu? 1/2 ke 2 je? No. Oh, yang ini ke? Tulisan Miss kena improve lagi ni. Plus minus je. Sekarang Miss substitute plus minus A. Cantiknya. Okay, are you guys done? Dah Miss. Dan. Done. Okay, baiklah. Potential energy ada banyak sangat derivation. Betul tak? Kenapa macam okey kan? Kau okey nak continue derivation lagi?
objectives? Korang, okay, Miss, okay, kita buat ni kita buat poll. Okay. Siapa rasa nak masuk better buat exercise, example, Miss tunjuk example untuk yang tadi kita belajar, ataupun korang nak buat derivation, nak sambung. Okay, kalau siapa nak sambung example, tekan nombor 1 di chat box. Kalau siapa nak sambung derivation, tekan nombor 2 di chat box. Example lah. So majority nak example lah. Okay. Miss buat example dengan korang, okay? Okay, so everyone prefer example. Okay. Miss buat example ya. So derivation of potential energy ni, untuk energy kita masuk minggu depan, okay? So kita buat example dulu. Miss cakap satu example kan? Miss cakap dua example. Oh, Miss lupa tengok example 1. Okay. Dia cakap an object executes simple harmonic motion whose displacement x. Okay, sekarang dia Miss cakap displacement tu simbol ada dua, sama ada x atau y. So you don't have to really worry about it, okay? You really have to sweat over little things. Okay, so dia adalah cakap displacement x varies with time according to the relation. So, dia punya equation of displacement adalah x equals to 8 sin 3 pi t. Where, okay, this is very important. Miss nak korang highlight. Where x is in centimeters. Di mana? X awak adalah dalam centimeters. And your time is in second. And your time is in seconds. O, amplitude, frequency and period of the motion. Alright. First of all, awak ada equation of simple harmonic motion which given x equals to 8 sin 3 pi t. Okay, what is the equation for simple harmonic motion? Siapa ingat apakah equation untuk simple harmonic motion? Y equals to apa? General formula. A sin omega theta. Omega theta? Mana my theta pula? Okay, A sin omega t. Okay, sekarang Miss nak korang tengok macam mana Miss buat Okay, nak cari amplitude. Okay, korang bawa keluar dulu maklumat yang korang tahu. So, amplitude Miss adalah 8. Okay, 8. So, amplitude adalah 8. 8 apa? Miss nak tanya unit dia apa? Anyone? Apakah unit dia? Amplitude. Centimeter. Very good. Kenapa centimeter, Daniel Hakim? Kenapa centimeter? Sebab dia kata sentimeter. Yes, sebab dia dah cakap centimeter. So awak memang kena tengok betul-betul centimeter. Okay, settle. Sekarang kalau korang tengok Miss punya omega ni sama juga dengan 3 pi. Jadi omega Miss sama juga dengan 3 pi radian per second. Okay, Miss dah jawab soalan. Miss dah cari amplitude dah. I already know amplitude Miss adalah 8 cm. Frequency. Miss ada omega. Macam mana Miss nak cari frequency? Nak pakai formula apa? Tadi Miss dah ajar 4 formula, ingat tak? Atas sekali. Okay, kita pergi tengok balik untuk refresh your memories. Sekejap Omega sama dengan 1/T. pi per t. Okay, tengok ni. Miss ajar 4 equation. Satu, frequency equals to 1 over period. Period equals to 2 pi over omega. Omega equals to 2 pi over period. Omega equals to pi f. Jadi Miss nak pakai yang mana nak cari frequency? Miss tahu omega. F sama dengan 1 per t. F sama dengan 1 per t. Omega equal F. 2 pi F. Omega equals to 2 pi f. Okay, boleh pakai tu Daniel Hakim. Tapi dia macam kena masukkan. Sekarang macam Miss cakap, Miss tahu omega. Jadi Miss nak cari frequency. So this one will be easier. Sebab dia macam terus. So omega equals to 2 pi f.
Kejap kena cari balik slide tu, mana perginya. Okay, so Miss akan pakai omega equals to 2 pi f. Sebab apa? Sebab Miss nak cari frekuensi. So omega Miss adalah 3 pi. Korang wajib masukkan 3 pi ni. So omega Miss adalah 3 pi equals to 2 pi frekuensi. Jadi frekuensi Miss akan dapat 1.5 Hz. Okay, frekuensi pun done. Okay, next Miss nak cari period. Daripada frekuensi, macam mana Miss nak cari period? Anyone? 1 over frequency. 1 over frequency. Okay, sekarang baru awak pakai 1 over frequency. So 1 divided by 1.5, awak akan dapat your period is 0.67 second. Okay, boleh? Guys, are you guys okay? Okay lah kot. Boleh Miss. Okay, next. Boleh Boleh Okay, boleh. So next one, soalan B. Dia cakap apa? Determine, kita baca soalan dulu. Determine velocity, acceleration of the object at any time t. Keywords dia. Bila dia cakap at any time t, sebenarnya dia minta cari apa ni? Dia minta cari equation. So sekarang awak cuma ada equation of displacement. Tetapi sekarang soalan minta awak cari equation of velocity and acceleration in terms of time. Okay, I repeat. So bila soalan cakap the velocity and acceleration of the object at any time t. So maksudnya sekarang dia tengah minta awak cari equation of velocity and acceleration in terms of time. Macam mana nak buat? Miss ada equation displacement. Macam mana Miss nak dapat velocity? Anyone? Miss nak cari differentiate. Very good. So of course, inilah yang kita dah belajar derivation tadi tu untuk apply dekat sini. So kita tahu velocity. Kalau nak dapat velocity, Miss kena differentiate displacement respect to time. Sekarang ini adalah displacement Miss, X Miss. Jadi Miss akan substitute X dengan 8 sin 3 pi t. Okay, sekarang mari kita buat differentiation sama-sama So, apa yang Miss tak boleh differentiate? Miss nak kena bawa keluar ke depan. Apa yang Miss tak boleh differentiate? 8. 8, very good. 8. Okay, so sekarang Miss akan differentiate sin 3 pi t respect to time. Miss akan differentiate sin 3 pi t respect to time. Differentiate dulu sin. Differentiate sin akan dapat apa? Cos. Kenapa macam blur Bila Miss tengok dekat second screen Miss, korang dapat blur ke? Korang akan dapat cos. Okay, menarik. Okay, cos. Macam Miss cakap, dia datang in package. Nak tak nak awak kena tulis semua balik. Cos berapa? Cos 3 pi t. So Miss dah differentiate yang pertama ni. So sekarang Miss nak differentiate yang dekat dalam dia. Ini adalah second. So kalau Miss differentiate 3 pi t respect to time, Miss akan dapat apa? 3 pi. 3 pi. 3 pi. Pandai. Okay, so 8 darab dengan 3 pi, awak akan dapat 8, 16, 24 pi. Cos 3 pi t. Okay, inilah equation dia. Settle lagi tak? Settle lagi. This is very important. Korang wajib tulis. Where V is in centimeter per second and time is in second. Wajib tulis. Korang wajib tulis velocity dia, unit dia adalah dalam centimeter per second, manakala time dia adalah dalam second. Kalau korang tak tulis ini dalam exam, kena potong markah. Miss dah bagi tahu wajib tulis, kalau tak kena potong markah Okay, settle untuk velocity. Okay, jom kita tengok untuk acceleration. Kalau Miss nak dapatkan acceleration, macam mana Miss nak buat? Nak differentiate apa? Anyone? V.
Very good. Miss akan differentiate velocity respect to time. Miss akan differentiate velocity respect to time. Sekarang kita tahu tak velocity kita apa? Kita dah tahu dah ni, tengok ni. Kita dah tahu. So bila dah tahu, masukkan je V awak. So V awak akan jadi 24 pi cos 3 pi T. Okay, so sekarang apa yang Miss tak boleh differentiate? Miss kena bawa keluar mai depan. 24 Tak perlu pi. pun. 24 pi. Very good. Now tinggallah dengan cos 3 pi T. Okay, now Miss nak tanya. Kita akan salin balik je ni 24 pi. Differentiate cos akan dapat apa? Negative sign. Design. Negatif. So Miss tulis negatif kat depan dan sign kat belakang 3 pi T. Differentiate, okay Miss dah differentiate yang besar. Okay Miss dah differentiate yang dekat luaran ni. Yang package tu. So dalam sekarang Miss nak differentiate 3 pi T. Miss akan dapat apa? 3 pi. 3 pi. Pandai. So akan dapat 3 pi. Okay, my question is negative 24 pi darab dengan 3 pi akan dapat berapa? Negative 72. pi tu akan jadi apa sekarang? Pi darab pi? square. Pi square. Pi Very square. good. Sin 3 pi T. Okay, settle. Ini je lah equation dia. Tak habis lagi Ni wajib where acceleration is in centimeter per second squared and time is in second. Wajib wajib. A dalam centimeter per second squared dan T adalah dalam second. Okay, so far so good everyone. Girls, okay tak girls? Sedang menghadamkan. Sedang menghadamkan. Inilah differentiation yang ada. Miss, Ya saya? so maksudnya yang sentimeter S negatif 1 ni kan Miss? Kita tak payah tukar kepada meter kan? Tak perlu tukar. Jangan tukar. Kalau dia bagi sentimeter, biarlah sentimeter. Kalau dia bagi meter, biarlah meter. Jangan tukar. Sebab Miss takut kalau korang tukar nanti salah. So biarkan dia macam ni, tak apa. Baik Miss. Okay, boleh Miss proceed dengan next one. Miss laju ke? Boleh Miss. Boleh. Boleh, okay. Apa yang Miss nak buat? Oh, okay, Miss nak buat C. Okay, C dia minta apa? Okay, kita pergi highlight lah tukar warna lain dah, bosan nak pink. Okay, so displacement, dia minta displacement, velocity and acceleration at time equals to 2 second. Okay, kita tahu equation untuk displacement dia adalah x equals to 8 sin 3 pi t. Ini adalah equation untuk displacement dia. Sekarang dia minta x awak akan jadi berapa bila time awak equals to 2 second. So what you gonna do, awak akan substitute je t dengan 2. So substitute je lah. So awak akan dapat x equals to 8 sin 3 pi darab dengan 2. So awak akan dapat x awak sepatutnya adalah 0 cm. Okay everyone, sekarang semua orang pegang kalkulator. Miss nak korang pegang kalkulator. Korang kena tahu satu benda. Kalkulator korang kena dalam mode radian. Kalkulator mode in radian. Bila korang nak cari untuk chapter 9 ni, korang nak cari displacement ke, velocity ke, acceleration ke, at time dia equals ke berapa ke, make sure your calculator is in radian. Okay, semua orang dah tekan radian? Dah ke? Dah tukar radian? Dah. Okay. Okay, ni very important Okay, cuba masukkan
Masukkan 8 sin 3 pi 2 ni dalam korang punya calculator. Dapat tak kosong? Sama tak macam Miss? Dapat. Dapat So make sure calculator dalam mode apa guys? Radian Radian. Radian. Okay, sebab itu. Okay, physics is very dangerous. Physics sangat bahaya. So, korang kena pastikan waktu korang buat chapter awal-awal tu, calculator dia dalam degree. Lepas tu, masuk chapter 9, dia dalam radian. So, tolonglah, janganlah calculator korang dalam radian awal-awal. Lepas tu, dekat akhir-akhir tu degree. Memang semua jawapan tu salah. So, Miss bagi tahu awal-awal Okay, kita dah settle dengan displacement. Sekarang velocity. Ini kan equation velocity kita. So, tulis je balik equation velocity kita. Velocity equals to 24 pi cos 3 pi t. So dia nak juga bila time awak equals to 2 second. Jadi awak tulis je cos 3 pi 2. Okay, masukkan dalam calculator. Korang akan kira dapat berapa? Cuba korang kira akan dapat berapa ni? Dalam radian juga dia dalam radian. 24 pi. Dapat berapa? 34 pi. 34 pi. 24 pi? 24 pi. Cuba dah tekan 24 pi tu dapat berapa? 75. Dalam bentuk decimal dapat berapa? 75.4. 4. Very good, 75.4. Tetapi unit dia apa? cms negatif 1. Meter per second. Sentimeter. Nasib baik korang ingat centimeter per second. Sebab apa? Sebab kita memang dah cakap where V is in centimeter per second. Okay, next one. Next one adalah acceleration. Sebab kat tepi ni lah. Kita tahu acceleration equals to formula dia negative 72 pi squared sin 3 pi t. So masukkan je 3 pi darab dengan 2. So awak akan dapat berapa? Cuba tekan calculator. Calculator mode in radian masih dalam radian. Zero. Very good. Kosong meter per second. Okay, boleh? Sentimeter negatif 2. Boleh. Saja Miss tulis. Nak tengok korang perasan tak? Tak, sebenarnya memang Miss salah. Aduh, tak perasan pula. Centimeter per second squared guys. Centimeter per second squared. Kejap. Sorry. Okay, nampak? Serius rasa Miss nampak blur. Serius Miss nampak blur dekat second screen. Korang tak nampak blur ke? Dia blur tapi boleh baca. Kenapa Macam tu. Macam tu tulisan ni boleh baca tapi tulisan yang soalan tu tak boleh lah. Why this is happening? Reda. Okay. D. So D diminta apa pula? Diminta maximum speed dan juga maximum acceleration of the object. Okay, untuk jawab soalan ini, awak boleh pakai formula. Okay, Miss ajar dua cara ada dua cara. Okay, ada dua cara. Miss kena tulis kat korang kot. Dua cara. One, formula. Satu lagi adalah from equation. So, kalau from equation, contoh korang nak cari maximum speed kan? Vmax akan bersamaan dengan, kalau from equation, korang tengok Miss highlight kat mana? Miss akan highlight dekat sini. Ambil yang depan, 24 pi. Dia akan jadi 24 pi iaitu bersamaan juga dengan berapa?
bersamaan dengan 75.4 cm as negative 1. Ini adalah from equation Ini adalah from equation punya cara. Okay, so kalau untuk maximum acceleration, kalau from equation punya cara, korang boleh highlight ini. Ambil yang depan je, before sign dengan cos. Dia akan jadi negative 72 pi squared. So kalau korang tekan kalkulator ni, korang akan dapat negatif berapa Negatif korang check kat Miss betul tak? 710 ke ni? 6.61 cm squared. So ini adalah from equation. Tetapi lagi satu adalah from formula. From formula. Kalau formula untuk apa dia? Betul tak Miss kira? Okay. So Betul. kalau from formula, korang boleh pakailah yang formula kita buat kali yang kat atas tu. Maximum velocity. Okay betul. Thank you. Betul kan? Okay, thank you. Okay, now Miss nak ada. Kalau from formula, korang boleh tulis je lah formula maximum velocity yang Miss saja korang tadi. Yang plus minus omega squared A. Boleh pakai formula ataupun korang nak ambil terus daripada equation pun no problem. So omega squared. Omega kita dah tahu 3 pi kat sini. Kenapa tak tulis ni? Kejap So ni dekat sini omega adalah 3 pi. So ambil lah 3 pi squared. Amplitude kita dah tahu 8. So awak akan dapat Vmax awak adalah sama balik 75.4 cm per second. Sama juga kalau awak nak cari maximum acceleration daripada formula dia adalah plus minus omega squared A. Plus minus omega squared A. So awak akan dapat your maximum acceleration omega squared awak sama juga adalah 3 pi. Macam sama je formula. Sorry. Salah formula ni. Ada square. Apa Miss mereka ni? Okay. Omega A je. Yang ini yang ada square. So awak akan dapat 3 pi squared darab dengan 8. Awak akan dapat maximum acceleration awak adalah 710.61 cm as negatif 2. Kalau korang tengok, Miss ada jawapan yang dalam negatif dan juga dalam positif. It's okay. Maksudnya dia still maximum acceleration, cuma bezanya apa? Bezanya adalah satu dekat maximum amplitude, satu lagi dekat negative amplitude. Positive amplitude, satu lagi dekat negative amplitude. So no worries. Tak ada masalah pun. Dua-dua boleh. Negatif boleh diterima, positif pun boleh diterima. Okay, boleh guys? Dia nak dekat-dekat habis kelas ni, dia suka buat hal. Miss bagi masa korang tengok. Boleh Miss. Okay. Okay, once you guys are done, do let me know ya. Kalau ada soalan tanya tau. Soalan macam ni berapa markah Miss? Depends. Dia boleh go banyak markah. Miss rasa dalam 6-7 boleh jadi. Depends on the questions. So yang ni dia macam anak dia banyak. Anak dia sampai A, B, C, D. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 markah. Ni markah 9 markah punya soalan. Dia boleh jadi. Kalau untuk ni semua ni lah. Girls, are you guys okay? Okay, Miss. Okay, kalau Miss boleh proceed bagi tahu kat Miss tau. Boleh Miss.
Okay, remember untuk soalan C ni kalkulatormu in radian ya. Korang memang dah kena tulis nota. Okay, Miss proceed boleh ke? Kids, may I? Last example Miss nak proceed. Boleh ke? Boleh Miss. Okay, mari kita tengok example 3. Ya Allah, Miss minta maaf sangat lah. Tak tahu kenapa bila present dia macam blur. Okay, dia cakap a body hanging from one end of a vertical spring. Okay, so maksudnya sekarang awak ada spring. Okay, lepas itu ada body yang tergantung. Okay, contohnya body ni ada mass lah. Biar je, dia ada mass tu biar. So body ni tergantung. Dia akan perform vertical simple harmonic motion. So masuk vertical simple harmonic motion, dia akan back and forth. Tapi dia secara vertical, ke atas dan ke bawah. Okay, ke atas dan ke bawah. Okay, dia cakap pula, the distance between 2 points at which the speed of the body is 0 is 7.5 cm. Okay, Miss nak tanya, kalau speed of the body 0, okay, Miss nak tanya, speed of the body 0 tu dia akan berada dekat mana? Maximum amplitude ke dekat equilibrium? Maximum amplitude. Very good, dia akan berada dekat maximum amplitude. Maksudnya bila contoh ini adalah positive amplitude awak, and then ini adalah equilibrium, dan ini adalah negative amplitude. Okay, so baca balik ayat dia cakap jarak di antara 2 point di mana speed of the body is 0. So awak kena tahu dekat sini speed of body is 0. Speed of body is 0. Kat sini pun sama. Speed of body is 0. So jarak dia adalah 7.5 cm. Dia kata distance between 2 points. So maksudnya 2 points di mana speed of body dia is 0. So jarak dia adalah antara sini sampai sini adalah 7.5 cm. 7.5 cm. Okay, if the time taken for the body to move between the 2 points. Okay, masa yang diambil untuk bergerak pun adalah 0.17 saat. Okay, determine the amplitude of the motion. Amplitude dia sekarang berapa? Amplitude adalah daripada sini ke sini dan juga sini ke sini. Macam mana kita nak cari amplitude dia guys? Kalau total daripada positive amplitude sampai negative amplitude 7.5. Tetapi kalau Miss nak cari amplitude sahaja daripada equilibrium position sampai maximum amplitude ni berapa? Sampai ke Bagi positive amplitude. Berapa nak Miss nak buat? Bahagi dengan berapa? Bahagi dengan 2. Ros, bahagi dengan apa Ros? 2. Okay. 2. Very good. Okay, sekarang betul lah bahagi dengan 2. Okay, kalau korang tak nampak, Miss buat macam ni buat macam ni. Supaya korang nampak Miss buat macam ni. So, kita akan ada negative amplitude, equilibrium position and positive amplitude. Okay. So, Miss dah kata dah jarak dia daripada positive amplitude sampai negative amplitude adalah 7.5 cm. And then, the time taken dia antara 2 point ini adalah 0.71 saat. Okay, Miss nak tanya awak, kalau Miss nak cari amplitude, awak kena faham, kalau amplitude dia adalah daripada equilibrium position sampailah ke amplitude itu. From equilibrium position sampailah ke amplitude itu. Jadi Miss nak cari dekat sini ni berapa ni? Jadi Miss akan bahagi dengan berapa? Faham ke? Alamak guys. Guys, boleh faham ke tidak? Faham Miss. Faham Siapa tak faham, tekan Miss tau. So awak akan dapat Miss tukar unit. Yang ni Miss tukar unit. Yang ini Miss tukar. Sebab ini bukan macam equation so Miss tukar unit. So Miss akan tukar unit. 7.5 cm ni Miss tukar unit. So amplitude dia adalah 0.0375 meter. Macam mana Miss nak cari frekuensi? Apa formula frekuensi? Frekuensi equals to 1/T. 1/period. Very good. Sekarang Miss nak tanya period dia berapa? Okay, korang cuba tengok. Period dia berapa?
Anyone, berapa period dia? 0.17? Dah cukup one oscillation ke belum? Belum. Period kena cukup one oscillation. Kena cukup one oscillations. So maksud dia sekarang, memanglah daripada A ni ke A ni 0.17. Contoh kalau objek start bergerak daripada A, okay, spring tu contoh dia start bergerak daripada A, dia dah ke negatif A. Remember, dia kena patah balik dekat original place dia. Jadi nak tak nak period awak adalah 0.17 darab dengan 2. Okey, so awak akan dapat 0.34 saat. Jadi dia akan jadi 1/0.34 di mana awak akan dapat 2.94 Hz. Okey, awak kena faham tau. One oscillation, satu oscillation. Contoh, kalau dia start objek tu bergerak daripada, tengok balik graf Miss tengok balik Miss punya awal-awal Miss ajar korang. If dia start daripada maximum amplitude, dia dah sampai dekat negative amplitude, dia kena return balik dekat positive amplitude, baru cukup one oscillation. Kalau dia daripada positive amplitude, dia ke negative amplitude, itu baru setengah oscillation. Kita nak cukup one oscillation. Ini. Okay? Now, next question. Last one. Dia minta maximum acceleration. Apakah formula untuk maximum acceleration? Anyone? A max sama dengan tambah tolak omega squared A. Macam ni? Omega squared A. Amplitude. Betul? Betul. Negatif omega squared dengan tambah tolak negatif omega squared darab dengan A, amplitude A. So omega kita berapa? Macam nak cari omega? Guys? Kita ada frekuensi. Macam mana kita nak cari omega? Pakai formula apa? Omega sama dengan 2 pi F. Very good. So omega sama dengan 2 pi F. So omega equals to 2 pi darab dengan 2.94. Jadi omega awak adalah 18.48 radian per second. So masukkan je lah awak punya omega. So omega awak adalah 18.48. Amplitude kita dah tahu dah 0.0375. Tekan kalkulator, awak akan dapat maximum acceleration awak adalah 12.81 meter per second squared. 12.81 meter per second squared. Itu je. Boleh? Boleh ni. Alright, okay. Kalau boleh, Alhamdulillah. Tapi awak kena faham tau the situation. Okay, kalau macam ni, Miss rasa dia main dengan ayat English. Kalau awak perasan kan dia cakap, distance between 2 points at which the speed of the body is 0. Dia nak, macam kalau awak tak faham dekat mana body dia tu 0, awak tak akan nampak 7.5 tu dekat mana. And then, kalau awak tak faham satu oscillation tu berapa, macam mana, awak tak akan faham period itu apa. So, dia sangat important. Okay? Setakat tu cukup Miss rasa bebelan Miss untuk hari ini. Kita jumpa hari Isnin. Kejap ya. Okay guys, Miss hantar exit ticket dekat sini. Sebenarnya ramai orang tak isi exit ticket. So please fill in the form. Miss nak tengok apa yang korang faham dan korang tak faham. Okay everyone, I'll stop until here. If you have any question, you may stay. If you don't have any question, boleh isi exit ticket and you may leave our meeting. Okay everyone, thank you so much. Bye-bye. Assalamualaikum. Thank you, Miss. Thank you, Miss. Waalaikumsalam. Thank you, Miss. Welcome. Thank you, Miss. Okay, Thank you, welcome. Alright, Thank you, Miss. Welcome. Thank you, Miss. Okay, welcome. Miss, Ya, saya. Yes. later boleh send PDF tak?
Oh, this PDF. You want this PDF, is it, Fong? Okay, sure. I'll Yes, send. yes. Okay, I'll send in the Telegram. Okay, later. Okay, thank you, Miss. Alright, welcome. Okay, no problem, Faizatul Azira. No problem. Thank you, Miss. Okay, welcome. Okay, Thank you, Anis, Miss. Sira. Alright, okay, welcome. Alif, Yeah, okay, yeah. Alif? Okay, kejap. Okay. Okay Miss, tapi saya terlupa nak tekan edit ticket tadi. Okay, tekan sekarang. Ada lagi ke kat chat? Tapi Macam tak ada je? tak ada lah. Tak ada lah. Kejap, awak tunggu kejap Okay, Alif faham tak Miss Hajar? Chapter belakang ni awak okay tak? Kena buat banyak. Banyak, okay. Okay, tu Miss hantar dah edit ticket kat awak lagi sekali. Terima kasih Miss. Alright, welcome. Anis okay Anis? Anis. Oh, Miss tak ni lagi. Stop recording.